kita sediakan bahan-bahan untuk kari daging kambing lah, kari kambing. Bawang besar dalam 2 biji lah. Dalam 2 biji tu kita mayang-mayang lah. Lepas tu halia, banyak tu. Lepas tu buah pelaga, bunga cengkeh, bunga lawang, 4 sekawang ni lah. Dengan kulit kayu manis dan bawang putih. Bawang putih berapa biji ni, Mak? Dalam 4 biji macam tu lah. Dalam 4 ulas lebih kurang. Ni dia bahan-bahan untuk kari kambing. Masukkan kari, kita nak pancur dulu dengan air. Kari yang digunakan ni, Mak bergunakan adalah kari babas yang hijau tu, campur kuning lah. Sudu. Satu sudu lagi. Betul lah. Ini untuk 1 kilo daging kambing lah. 2 sudu. 1 kilo kambing. Campur ni sikit. Okey, 2 sudu rempah kari babas yang hijau. Ni yang kuning. Kuning ni untuk ikan tau. Ikan ke? Untuk ikan lah tu. Suruh capur tak apa. Kalau tak nak capur pun tak apa. So dia guna rempah kari babas untuk daging 2 sudu, untuk ikan 2 sudu. So dia campur jadi 4 sudu semua lah. Rempah kari. Tu kenapa, Mai? Daging. Okey, cik. Oh, sikit lah dia. Nak tak kira lah dia macam dah nak anak pula. Tu cili dia, cili serbuk. Cili ha, serbuk. Powder. So powder ni ha, macam Mak Amba ni dia guna ni lah, cili powder ni. Dia tak guna cili giling tu, cili boh. Berapa sudu, Mak? Ada banyak lah. So dalam 1 sudu besar lah. 1 sudu lah, Anak. Pedas, Anak. Pedas tak biasa sebut lagi, biasa pedas lah. So dia campur lada pedas. Mak Amba campur sekali serbuk ni lah, serbuk lada. Dia tak gunakan cili boh. So kita akan bancuh, dengan air dulu lah bagi sebati. So kita bancuh dulu dengan air panas. So ada satu lagi bahan, iaitu macam biasalah, bila dah nama kari kambing ya, mesti kena ada daun kari lah. Kita guna 1 pelepah dah cukup lah. Kita kentang lah, kita sediakan 4 biji ke 2 biji kita boleh letak lah nanti. Antara bahan lain adalah sanjawa lah. Sanjawa dalam 1 sudu besar lah. Kita akan bancuh dengan air lah, kita ambil air sahaja. So kita bancuh dengan air lah. Biji ni kita buang lah, ambil air sahaja. Ok, ni 1 kilo daging kambing antara bahan-bahan utama dia. Masukkan minyak. Masukkan minyak masak. Lepas tu panaskan minyak ni. Ok, kita masukkan bahan-bahan tumis. Ok, 4 sekawan tu kita masukkan bahan tumis 4 sekawan ni. Bunga cengkeh, bunga lawang, bunga lawang, lepas tu buah pelaga dengan kulit kayu manis. Seterusnya masukkan bawang putih yang telah dimayang. Masukkan pula halia. Pulanglah nak letak banyak-banyak halia ni. Kalau susu banyak-banyak lah. Kita pun latah dah. Okey, masukkan bawang besar dalam 2 ulas lah. 2 labu yang telah dimayang. Demi naik bau. Sampai naik bau lah. Demi sampai naik bau lah. Apa nak rekod hari masukkan daun kari. Okey. Daun kari kita baru masukkan ni, daun kari.
orang tua-tua kan. Tak ada kita nak rekod, dia capok lalu masuk dalam ni. Dia naik bau, bau tak lepas. Ha, lepas naik bau, bau kita letak lepas. Oh, sedap bau. Okey, sekarang ni kita masukkan rempah lah. Rempah yang kita pancuh tadi. Mak boleh masukkan, Mak? Bismillahirrahmanirrahim. Rempah, rempah kari. Ini kita campur kari ayam dan kari daging tu. Rempah kari ayam dan kari campur sekali. Di sini masuk tu. Kari, kari. Saya masuk dulu tadi, nak buat. Minyak dah ni, dah mula gak. Masukkan air sanjawa lah. Masukkan air sanjawa. Okey. Tunggu mendidih dulu. So dah naik minyak ni, kita masukkan ni lah. Pelan-pelan ni pun tak sesa. Masukkan ni lah, kambing. Ni bukan tulang ni, daging ni, daging kambing. Capur lah. Masukkan daging kambing. Okey dah. Tahu. Kalau nak buat tu. Bagi empuk dia dulu eh. Dalam mesti bunda dulu tu. Ha? Dalam bunda dulu tu sebab. Ha, kejap lagi kita akan letak garam lah secukup rasa. Santan pun kita kemudian kita letak. Nanti yang masuk dulu empuk dulu baru kita. Dia empuk dulu baru kita letak santan. Kita buat biar dulu lagi kita letak rasa. Boleh tu ha. Garam sikit ni. Garam sikit eh? Okey, chef nak letak garam sikit. Mak gunakan kasar. Oh, garam kasar apa? Garam kasar. Nah, nah. Ni kasar. Ni kasar. Ni. Jadi, okey, mak letak ni. So, kita letak ni lah. Garam secukup rasa lah. Jadi, garam digunakan oleh chef ni. Chef Mok Sani ni. Kita letak dalam satu sudu ke. Tapi cukup rasa lah. Ya. Dia gunakan kasar lah. Boleh letak, Mak? Kita rasa balik. Nanti kita kecap balik lah. Kita rasa balik. So, kau. Okey, tambah air sikit. Kurang masing, kita tambah lagi garam. Kita tambah air. Dia orang tua-tua dulu ni memang suka guna garam kasar. Air. Sedap sangat aja. Kita air ni. Tambah sikit air. Kita rasa dia pok lah. Okey. Hmm. Nampak kan ni dia empuk lah daging kambing ni. Cantik kali dia. Kali dia kari ni dia nampak pekat. Kita bubuh apa tutup ah. So kita tutup dulu. Riuk ni tutup. Biarkan dia mendidih, dia empuk dulu daging ni. So kita tutup dulu lah bagi mendidih dulu. Okay. Kita akan masukkan santan eh. Santan daripada sebiji setengah kelapa eh. Kalau tengah dia panggil nyo. Santan daripada satu biji setengah nyo eh. Santan daripada kelapa kecil. Boleh letak, Mak? Boleh letak. Kalau kelapa besar tu kita ambil dalam satu biji lah. Santan daripada satu biji. Tak tahu lah. Dah nampak lah. Rupa kari. Ali nak adil. Nampak dah rupa kari. Buat air sekali lah. Apa biar nak kering. So kalau kurang air kita letak sikit. Lagi air, tambah boleh tambah air.
Dah boleh tutup-tutup balik tau. Cukup. Lagi menggelegak. Dah ayah tutup dah. Dah ayah tutup dah? Dah ayah tutup dah. So tak payah tutup lah. Cik kata tak ayah tutup dah. Kita tengok. Dia akan menggelegak. Okey, kita mak Cik kata nak rasa rasa-rasa manis sikit gula gitu. Okay. Letaklah gula sikit. Tahu-tahu. Sikit je gula. Agak letak pula apa marah? Dah suka dah tu letak lah. Dah suka letak. Banyak tu bu. So, untuk kari kambing kita masukkan kentang. Masuk tak kentang? Masukkan kentang dulu. Daging ni pun dah empuk. Kita tunggu kentang ni masak lah. Kentang ni empuk sikit. Dah boleh tutup api lah. Biar gitu. Biar mendidih dulu. Biar kentang tu masak. Okey, nampaknya kari kambing kita dah siap, dah empuk. Kentang pun dah empuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah, siap dah. Siap dah kari kambing. Ini kari kambing dah siap, dah boleh tutup api ya. Dah boleh tutup api. Alhamdulillah, ini dia kari kambing sudah siap. Dah boleh dihidangkan. Makan dengan nasi. Tibalah masa untuk ambil makan. Makan kari kambing. Allah Akbar. Ada sambal petang mak. Mak buat sambal petang kau, tapi tak buat ayu tiup sambal petang ni semula lah kita buat. Tapi ni memang nyakut molek lah kari kambing. Pekat dikat dengan timun ada rekah, nampak rekah ha? Nampak rekah tapi makan nyakut molek ni. Bismillahirrahmanirrahim. Termaahlah. Saya nak jemput makan. Saya makan dulu. Petah. Kari kambing pula. Sedap sangat. Yakin ya. Tak boleh cakap lama-lama lah. Sekian dulu lah video kari kambing untuk kali ni. Jadi kalau berminat nak ikut resipi ni, boleh ikut resipi ni, boleh try. Sekian dulu video untuk kali ni. Assalamualaikum. Bye bye. Selamat makan.